Assalamualaikum. Okay. Hari ini Farah bersiaran di Facebook page Kedai Mas Hajar Halijah. Facebook page sahaja, okay? Bukan di kedai. Okay, kita tunggu orang masuk dulu, Sat. Sementara tu Farah nak share dulu live ni. Siapa yang dah masuk tu, cuba komen sikit. Kita nak tengok ha, siapa yang dah masuk live Farah hari ni. Sementara tu, tunggu Farah share juga lah. Okay, ha, kita dah ada mata dah. Hai Imran Suhaimi. Oh, awet dia tunggu. Nampak ke barang-barang kita ni? Okay. Cuba komen, suara Farah jelas tak? Gambar clear tak? Ada apa-apa yang tak kena ke? Ha, hai Umi Rosli. Okay, siapa lagi yang dah masuk? Sakno, dah Farah nak share sekali. Okay, komen-komen sikit. Ke Farah yang tak nampak komen ni? Cuba komen sikit, Farah nak tengok siapa yang dah masuk ni. Kita nampak top fan kita. Ha, Imran Suhaimi tunggu dari kemarin lagi. Hai Farah, hai. Oh, Imran Suhaimi tunggu dari kemarin. Komen-komen sikit, Farah yang tak dapat komen ni. Okay, Sakna. Farah nak share, Sak. Ha, Sharifah Mazin, Umi Rosli. Ha, okay, lagi-lagi siapa lagi yang dah masuk? Siapa lagi yang dah masuk, boleh komen cepat. Ha, Suyani Zainal. Ha, tu dia. Mata kita dah naik tapi kita tak nampak lagi siapa yang komen. Ataupun memang tak masuk dalam komen ni. Okey, yang specialnya petang ni, Farah nak share resepi ha, lasagna. Okey. Resepi lasagna. Okey, siapa lagi dah masuk ni? Cepat komen sikit Farah tengok siapa dia yang stay tune dengan live Farah petang ni. Ha, Ramlah Eni Osman. Hai. Nasrah. Ha, hai Farah. Hai Nasrah. Ha, nak masak apa tu? Okey, ha, tu dia. Kita nak masak apa yang special petang ni? Ha, hai Munirazin. Okey. Ha, kita nak masak something yang sangat istimewa hari ni. Ha, special untuk semua kesayangan kita. Hai Amy Marlina alias Siti Aisyah Abdul Hamid. Assalamualaikum. Selamat petang Farah. Waalaikumsalam. Ha, share dulu cepat-cepat. Kita bagi view ramai sikit kalau kita start awal. Satgi dia pun tanya balik macam mana macam mana. Ha, tu dia. Hai Kak Syira. Okey, ha ni dia kat tangan Farah ada lasagna. Ha, instant lasagna. So petang ni Farah nak masak lasagna. Okey. Ha, yang ni taste orang kata taste orang Melayu lah. InsyaAllah sedap. Ha, okay. Siti Aisyah Abdul Hamid, masak apa Farah petang ni? Ha, masak lasagna. Dan Shen, terima kasih Puan Amy Marliana. Yani Syah, Assalamualaikum Farah. Waalaikumsalam. Nur Amirah Hidayah, hai. Assalamualaikum. Hai, waalaikumsalam. Okay, nak masak ni ambil masa sikit. So, Farah rasa kita dah boleh start kot. Ha, masak apa tu? Ha, kita nak masak lasagna, okay. Syirah bermana meriah atas meja. Ha, meriah sangat, okay. Lasagna ni basically dia ada dua jenis sos. Yang pertama adalah sos putih dan yang kedua sos merah. Sos putih ni orang panggil sos bechamel ataupun yang merah kita panggil sos bolognese lah, macam kos spaghetti macam tu. Mazni Mok Ismail, Assalamualaikum Farah. Waalaikumsalam. Mana Mama Umi Rosli? Ha, Umi Rosli ada dekat belakang tabir kita. Rajah Rahman, hai. Ha, hai Kak, hai Kak Rajah. Ha, tu dia. Masuk dah. Okey, cepat-cepat masukkan sebelum Farah start. Okay, firstly Farah nak tunjuk, nak bagi tahu dulu bahan-bahan untuk sos putih. Sebab sos putih ni Farah dah buat siap-siap. Yang pertama kita perlukan full cream. Full cream milk. Ha, okay, lepas tu kita perlukan buttercup. Okay, lagi kita ada black pepper dengan bay leaf. Ha, ni bay leaf. Okay. Dan yang paling penting kena ada tepung gandum. Okay, tepung gandum. Yang ini lima bahan ni untuk sos putih, okey. Yang tu untuk sos putih. Satgi Farah akan cerita macam mana nak buat sos putih tu. Ataupun orang panggil sos bechamel. Ha, bechamel. Okey. Untuk sos merah, untuk sos ataupun orang panggil sos bolognese, yang paling utama kita perlukan prego, okey. Kita perlukan prego. Sebab apa Farah pilih prego ni? Sebab dia dah ada siap mushroom. Okey, dah ada siap mushroom. So
apa nama? Kalau hangpa tak rajin nak bubuh mushroom, nak potong mushroom pula, boleh ambil yang siap. Okey, kalau tak, kalau nak nak bubuh orang kata apa, puri tomato pun boleh. Okey, nak bubuh puri tomato pun boleh. Dah share, terima kasih puan. Okey, lagi kita ada, tak tahu start mana. Okey, ini kita ada bawang putih, bawang merah, lobak. Okey, yang ni lobak ni sayur yang kita boleh bubuh lah dekat dalam kita punya lasagna. Boleh ikut kita punya resepi, kita punya taste nak bubur sayur apa. Lepas tu kita juga ada capsicum, lada benggala. Lada benggala ni kita ada yang warna merah, kuning, hijau. Okey, boleh jugalah ikut apa yang kita suka. Kalau tak suka bubur lada ni, ikutlah, tak mau bubur pun tak apa. Okey, yang paling penting kita ada daging. Daging hancur, daging kisar ni. Kita beli yang Ramli punya tau. Daging lembu kisar. Kalau kata tak suka daging, boleh masukkan juga ayam. Okey, boleh juga gunakan ayam. Okey, mana lagi? Mana lagi yang nak masuk ni? Cepat-cepat share. Cepat-cepat share. Kak Nur Vanya Siti Adik Farah masak ni petang ni tak jual emas ke? Ha, petang-petang kita buat live santai, kita tak jual emas, okey? Ha, kita nak masak-masak. Ada tim yang mungkin tak masak, ada tim yang akan sharing benda lain. Tu dia Ustaz, kita tengok. Kalau nak tanya apa-apa berkaitan emas juga boleh nah. Boleh tanya. Assalamualaikum Farah. Wow, masak apa tu? Ha, okey. Hari ni petang ni Farah nak masak lasagna, okey? Lasagna. Okey. Gaya macam ada rancangan masakan sendiri yo. Amboi. Hai Ayu Azhar. Hai Ana Sutera. Okey, kita tak mau tunggu lama-lama. Jom kita start. Okey, first sekali kita perlukan okey, first sekali kita panaskan periuk kita dulu. Oh, okey, first sekali kita masukkan minyak. Kalau hangpa ada minyak masak olive juga digalakkanlah sebab olive lebih sedaplah. Farah tak beli pula minyak olive sebab jarang sangat dia masak guna minyak olive ni. Okey. Wah, sedapnya, tak sabar nak tengok. Okey, boleh share terus nah, share dekat grup banyak-banyak sikit. Okey, kita terus start sebab lambat sikit nak masak ni. Okey, first kali kita masukkan minyak masak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Masuk minyak masak banyak mana tu agak-agak ampalah. Sebab Farah ni kalau masak apa-apa semua agak-agak je. Orang kata apa? Agak-agak lah. Ikut cakap orang tuan-tuan masak. Siti Nur Bayu. Ha, hai Kak Ayu. Hai. Nur Syakila. Hai Kak Kila. Oh, Afif is watching. Ha, tu dia. Okay, saat kita tunggu minyak panas sikit. Okay, saat lagi lepas minyak panas, kita masukkan bawang dulu nah. Bawang merah dengan bawang putih. Nisuk Niruzi, wow, lasagna sedap-sedap, suka. Ha, okey, kalau kata suka dan kalau kata dah pernah buat tu okeylah, tapi kalau nak try resepi Farah hari ni boleh try. Ha, Nas Nasra hebatlah Farah, western sungguh. Okey, cepat-cepat. Apa tu? Darah cepat tau goreng tu. Farah cepat tau goreng tu. Okey. Kita masukkan bawang merah dulu. Okey, masuk bawang merah dulu. Farah masukkan bawang merah dulu sebab bawang putih dia cepat garing. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lepas tu boleh masuk bawang putih. Suara Farah okey tak kalau duduk je macam ni? Cuba komen sikit suara okey tak? Okey. Oh, masuk sini yang kerik-kerik dah. Lebih kurang alai lah. Okey. Kita tumis sikit bawang. Haa, tu dia. Fah, cantiknya rumah boy, pandai Sabina Masya ni. Oh, Munira Zain nak main makan sekejap lagi. Jangan-jangan sekejap polis main sekejap lagi. Habis PKP nanti Farah buat untuk empau, okey? Adik Farah tak pakai apron ke? Nanti baju cantik adik kotak nanti. Ya Allah, tak apa lah. Kita pakai apron tak apa lah. Kau ikut dia comel, dia kena pakai apron. Kita dah biasa dah masak tak pakai apron. Okey. Share lagi sebab siapa yang lepas ni nak buat boleh tengok balik live ni tau. Ha, okey dah. Ha, okey, suara okey eh. Amboi, pandai isteri Azrul ni, pandai sampai nama Syah ni noh. Okey. Agak-agak kita punya bawang ni macam dah orang kata apa, dah layu sikit kan. Masuk carrot. Carrot ni kalau nak bubur lepas daging pun boleh, tapi Farah suka bubur sebelum daging sebab nak bagi dia lembut. Sebab Farah tak suka kalau dia kerah-kerah. Okey, Sa'ifah baca komen apa?
Okey, masukkan carrot. Kita kacau dulu sah. Tapi live ni mungkin nak kena lama sikit lah kot. Memang sah beli harap-harap apa semua setia lah dengan Farah. Okey. Lapis sikit. Okey. Haa, tu dia. Point okey. Sound kita okey. Okey. Haa, terima kasih. Farah kalau duduk dapur kena comel-comel kau. Ambil. Ni duduk dapur sebab tengok ada live. Kalau tak ada live tak comel lah. Suara elok clear. Ha, terima kasih Sofiana Masya. Hai Zawiya daripada Melaka. Terima kasih sudi tonton live Farah. Syirah bila-bila siapa nak tengok Sofiana Masya masak-masak plot. Ha, please comment nak. Okay, siapa nak tengok Sofia masak comment nak. Okay, ha. Okay, untuk dapatkan harga special. Okay, sementara tu untuk siapa yang nak dapatkan harga special. Boleh tori tekan link dekat bawah ni lah untuk pembelian secara online. Alright. Okay, kita dah ada ni. Kita dah tomeh ni dah. Kita boleh masukkan kita punya daging. Okay, daging pisang. Kejap. Daging ni kena work keluar awal. Bila work keluar awal untuk defrost tu, nanti kena cuci lah kan. Nak cuci dia tu, kalau nak bagi lagi sedap, tambah sikit dengan ayat lemon. Okey, tambah dengan ayat lemon ataupun ayat limau. Okey, ha, tambah dengan ayat lemon ataupun ayat limau supaya dia hilang bau sikitlah. Okey. Yang ni yang lama sikit ni. Kita nak bagi daging kita masak dulu. Okey. Okey, sementara tu kalau ada nak tanya apa-apa berkaitan emas ke, boleh terus tanya. Kalau untuk berkaitan resepi ni, hampa share je dulu live ni. Ha, sekejap boleh tengok balik. Okey. Okey, kalau ada yang tak suka daging, ada yang tak minat daging. Kalau ada yang tak minat daging, boleh juga gantikan dengan ayam. Ha, Hafsyah kata nak tengok. Ha, nak tengok Sofia pula masak. Ha, kita tengok Sofia nak masak ke dia nak buat makeup-makeup nanti. Okey, kita stay tune dengan live Sofia pula lepas ni. Ha, sebab PKP kita dilanjutkan, jadi semua tim kedai Mahajar Lijah mesti akan kena buat live petang, okey? Ha, nak tengok Sofia pula masak. Ha, kan? Ramai nak tengok Sofia masak. Oh, no. Nur Laili, Raihana, Ghazali, no. Lasagna jual ke harga berapa? Allah Akbar. Saya tak jual dah. Saya share sahaja resepi ni. Saya Farah, no. Wow, yang ramai sangat ni nak Sofia masak. Ha, Azani Hamid. Wow, hebat Farah. Tu dia banyak komen. Noraini Ahmad, hai Farah. Wah, buat lasagna. Ya, yeah, saya buat lasagna petang ni. Liana Ramli. Ha, hakat Liana. Nak sikit. Ha, nak sikit. Okay. Kalau waktu kita nak goreng pula. Nak masak ayam ni kan, daging ni kan. Dia akan berayap sikit tau. So, kena masak lama sikit sampai ayam dia kering. Nah, kena masak lama sikit yang ni. Okay. Yang ni memang ambil masa lama sikit. Nampak tak? Nampak tunjuk sikit gambar. Ha, ni dia berayak. So kan tunggu sampai dia kering sikit. Okay, saya nak baca komen. Oh, Zawiyah kata hantar main Melaka sikit. Siap tak pergi? Amboi, kita PKP tak nak pergi. Boleh try buat, okay? Boleh try buat sendiri kat rumah. Hilang terus Sofia. Oh, Sofia hilang dah. Semua nak tengok dia buat masak. Nas Nasroh boleh jual ni. Nak Mina Rahman. Ha, tu dia. Siti Rahimah. Hai Farah. Hai Kak Rahimah. Daripada Nibun Tebal kan. Ha, tu dia. Okay, share dulu lah kita ni. Sebab kita tak tahu. Bila kita PKP ni kot-kot lah. Boring tak tahu nak masak apa. Boleh try resepi ni. Ha, okay. Sebab dia mudah je. Cuma kalau kita first time buat tu. Mungkin rasa macam susah sikit kan. Terima kasih dah bagi love dan like. Wow. Nak Far. Ha, nak apa tu Sofiana? Berapa 1 gram harga emas hari ni? Okey. Untuk harga emas hari ini, harga pasaran adalah RM275. Okey, harga pasaran RM275. Tapi dekat kedai emas Haji Halijah hari ni, kita jual dengan harga RM249 sahaja. Okey, RM249 sahaja. Yang istimewanya, diskaun sebanyak 50% untuk upah. Okey, untuk upah kita diskaun sebanyak 50%. Ha, tu dia. Apa lagi nak tanya? Cepat komen bawah ni. Ha, Farah pun tak tahu nak cakap apa ni. Kita tengah tunggu kita punya daging ni kering sikit sebab dia tengah berayak. Ha, dekat part ni memang dia ambil masa sikit lah. Okay ni, ha, daging kisak ni. Pakai daging kisak.
Kalau tak suka daging, boleh gantikan dengan ayam. Okey, boleh gantikan dengan ayam. Yang ni Farah guna yang 400 gram. Okey, 400 gram. Okey. Sekejap kita tunggu dia masak sikit lagi lah. Alright. Ayam ni ada lagi. Hak ni kadang tu ambil masa dalam 10 minit juga nak bagi ayam kering ni. Azhani ambil hak. Wow, rajin Farah sahih kami pi. Yang baik kat ni. Kak Izaiti. Ha, hai Farah, hai. Wow, sedapnya lawa rumah Farah. Bukan rumah Farah pun. Rumah sewa. Ha, resepi apa tu? Resepi lasagna daripada mak sedara Farah. Ha, daripada Mak Su Farah punya. Special. Daripada Putra Jaya punya resepi ni. Ha, tu dia. Okay, sementara tunggu kita punya daging ni kering. Farah nak share sikit lah cara nak buat sos putih. Ha, cara nak buat sos putih. Nur Razinawati semua masak lemak-lemak je ni. Ha, tu dia PKP orang bina lemak lah. Orang tambah lemak. Farah PM resepi 19. Tengok macam sedap je ni. Ha, okay boleh Kak Raima. Kak share live Farah dulu. Ha, kalau apa-apa Kak boleh tengok balik live ni nanti. Ha, tak masuk harga ke upah tu. Ida Firas. Okay, harga tu tak termasuk dengan upah. Tapi kita bagi harga upah special. Okay, kita bagi harga upah special less 50%. Kalau contoh buat beli barang tu upah sebelum ni 200, hari ni upah tinggal 100 sahaja. Mana nak watching ni? Ha, Ani Gua, Siti Aisyah. Ha, hai Rosita Ismail. Ha, cantik rumah no. Allah bila. Rumah sewa, bukan rumah niri ni. Doa-doa lah, insyaAllah ada rezeki cepat sikit lebih rumah niri. Okay, sementara kita tunggu daging kita kering. Okay. Ni Farah tunjuk sos putih yang Farah dah buat. Okay, nampak tak? Ha, ni sos putih ataupun orang panggil sos bechamel. Okay, sos bechamel. Tu dia cikgu kita masuk dah. Harap-harap betul lah kita buat ni kan. Share resepi Farah. Share lah ni. Boleh tengok balik. Okay, untuk buat sos putih tadi tu, first kali kita cuma perlukan 2 sudu mentega. Guna api perlahan sahaja tau. Cairkan mentega tu. Okay. Kau tak reti lah nak buat dua-dua. Sebab kau tak reti dengan alayan lah nak buat dua-dua kan. So kita cairkan mentega. Lepas cairkan mentega tu, kita masukkan susu full cream ni. Lebih kuranglah setengah kotak lah. Okay, dalam 500 ke 600 ml tu. Masukkan susu Dutch Lady ni. Lepas tu boleh masukkan tepung gandum. Tepung gandum 2 sudu. Okay, tepung gandum 2 sudu tu masuk sikit-sikit. Dan sambil kacau supaya dia tak berketul. Okay. Supaya dia tak berketul. Haa, sebab tepung ni bila masuk dengan ayam dia cepat ketul sikit kan. Okey, kita punya daging pun nak kering dah. Okey. Lepas tu, ha, yang pentingnya dekat dalam sos putih kita kena masukkan bay leaf ni. Nampak tak bay leaf? Bay leaf ni nak beli kat mana? Boleh je pergi dekat Tesco tu, dekat bahagian rempah-rempah tu ada berlambak je. Ha, beli bay leaf ni, masuklah sekeping kau, dua keping kau untuk bagi bau. Dan masukkan lada hitam. Lada hitam, gula, garam. Yang tu je. Yang tu je untuk sos putih. Okay, sos putih senang je. Okay, sekejap kita tunggu ni sikit lagi nak masak dah. Okay, sekejap tak ada nak baca komen ni. Sekejap kita baca komen. Ha, dah kering dah. Okay, nampak tak? Kita punya makanan pun daging dah kering. Okay. Boleh terus tuang sos prego. Allah. Okay. Ni, Farah guna sos prego. Kalau nak guna tomato puri pun boleh. Ha, Tok Guru ajak guna tomato puri. Tapi Farah guna prego sebab Farah malas dah nak tambah ni. Nak tambah mushroom ni. Kita ambil set dengan mushroom siap. Okay. Ha, kita ambil yang set sekali dengan mushroom. Okay, masukkan ni satu botol ni. Ha, tu. Tuang saja. Okay. Ha. Tak nak. Okay. Kacau. Tak nampak tak ada nak baca komen. Ifah baca komen. Apa makan apa hari ni? Hari ni masak apa? Cuba komen sikit hari ni masak apa. Kalau besok hangpa buat lasagna ni hangpa tag lah Farah kat Facebook nak juga tahu. Tambah ayam sikit. Okey macam biasa sos tu nanti kita tambah ayam lah kan untuk habiskan botol tu. Ni kita tambah ayam, kacau-kacau-kacau sikit, kocok-kocok sikit, tuang semua. Okey. Cak nak baca komen sikit, ha, ada pembantu ke? Ada, ha. InsyaAllah nanti ada rumah sendiri, amin.
Pandai no sambil live masak-masak api. Ha, tu dia kita testing. Ha, upah less 50%. Kalau kita tak try bila lagi kan? Bay leaf untuk bagi wangi ke? Ya, bay leaf untuk kita bagi wangi dan sedapkan lagi lah rasa kita. Kena bos semua ke? Apa dia yang bos semua tu? Ha, ni perigo ni bos semua. Kalau siapa buat ikut resepi Farah, dia akan dapat dua mangkuk tu lah. Sekejap petang, sekejap Farah tunjuk. Ha, rumah cantik macam rumah Mak Datin tu. Lepas ni mesti meriahkan adik sebab dah anak Allah, insyaAllah. Rajin kan eh, seorang situ Ismail. Ha, sebab kita tak ingin kita kena buat lah. Nak makan tak, beli tak rasa. Kalau beli tak puas, tak sedap macam yang resepi Rosita Ismail. Kena resepi masuk kot baru jadi. Okey, kalau anda nak tahu resepi petang ni daripada Maksu Farahlah tu yang komen nama Rosita Ismail tu. Tu dia. Kalau dah tengok dia dalam masak apa hari ni, dia rajin kongsi. Okey, ada lagi tak yang tanya berkaitan mas? Datuk Insyirah dan Syed, terima kasih. Farah ada pembantu. Ada pembantu. Jamil Saad, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cik Wan. Pandai Farah masak. Oh, pandai lah sangat. Kita tengok jadi apa petang ni. Bukan petang, sak gila ni. Ha, ni. Okay, kita punya sos. Kacau-kacau bagi masak lama sikit. Tak banyak sikit ni lah. Sikit lah. Okay. Okay, masuk banyak sikit ni. Sambil-sambil tu, Farah panaskan ayam sebab hari kita punya pasta ni kita nak rendam sikit dengan air panas, okey? Kita rendam sikit sebab orang kata apa? Resepi Tok Guru kita ajak macam tu. Mungkin sebab nak bagi rasa lembut sikit kot, tak mahu keras sangat kan kita punya lasagna. Okey, sambil-sambil tu, Farah nak bagi talas sekali lagi untuk yang mana yang first time join live Farah mungkin tak pernah tahu yang kedai Mas Hajah Halijah ni, sekarang ni kita juga adakan kempen menabung emas, okey? Kita juga adakan kempen menabung emas di mana kita nak bantu mereka yang susah sangat nak simpan duit. Ha, susah sangat nak simpan duit nak beli emas ni, jangan risau. Boleh join kita punya kempen menabung emas. Okey, kalau berminat nak join, boleh terus tekan link dekat bawah ni sahaja. Okey, sebab dalam kempen menabung emas tu, kita tak kisah you all punya kemampuan nak simpan berapa. So, kita bagi pilihan lah. Sama ada nak simpan sebulan 200 ke, sebulan 500 ke, sebulan 1000 ke. Selama 6 bulan sahaja. Okay, cukup 6 bulan boleh dapat barang mah dengan harga yang tadi tu. Dengan nilai yang hampa dah simpan tu. Ha, tu dia. Kelas sikit lah. Okay, kita punya sauce ni pun dah mendidih-didih. Okay. Sebelum terlupa, kita masukkan kita punya sayur iaitu lada benggala. Okay, kalau tak suka lada benggala, bolehlah bubuh apa-apa lagi sayur yang hampa suka. Carrot ke. Okey, ha tu dia masuk semua tu. Okey. Siapa lagi yang tengah menonton cuba komen sikit. Ha, petang ni hampa masak apa? Hari ni hampa dah masak apa? Cuba share sikit. Ha, dah nak jadi dah kita punya ni sedap kan ni. Ha, tu dia. Wow, okey, cepat-cepat komen nak tanya, nak tanya apa lagi? Ha. Okay, kita pun dah tak banyak dah tinggal. Okay. Cuma step yang last dia tu lama sikitlah. Dah berapa minit dah kita last ni je? 20 dah. Cepatnya masa berlalu. Okey, ha ni dah dia ada bau dah ni. Okey, basically kalau siapa yang suka makan spaghetti, sos dia cara macam ni jugaklah untuk siapa yang suka makan spaghetti. Ha, kalau rasa malas nak buat lasagna ni boleh buat macam ni. Ha. Ini bos komen. Hi energy. Ha, terima kasih bos. Support Farah dari jauh. Tak sabarnya nak rasa. Ha, sabar kan Syirah habis PKP nanti Farah main kedai, okey. Satgi nak pergi rumah Farah lah. Ha, jangan kau happy, jangan mai. Ya IP hari polis mai. Okey. Ini sat kita masak lama sikitlah bagi sos dia masak dulu. Dia apa dia lagi? Okey, sementara tu Farah nak panaskan bilik ni. Sementara tu Farah nak panaskan balik sos putih Farah supaya dia dah kurang pekat sikit. Nasrah kata sejam pun tak apa. Ambo yang pandai ah no, nak suruh kelas jam. Okey, kita nak bagi kurang balik pekat dia punya ni. Dia dah pekat dah sos kita. Ni kalau tak buat live boleh lah masak dua-dua terus, tapi sebab duk tengah buat live tak reti lah Farah nak masak satu-satu. Nak buat dua-dua. Kalau Farah cakap je okey ah.
Okey, komen lagi, komen lagi. Nak baca komen ni. Cepat, cepat, cepat share. Yang penting apa share, okey? Sebab nanti kalau apa nak buat, boleh tengok balik. Ha. Tak susah pun nak balas Zania ni. Senang sangat. Kalau baru first time nak buat, mungkinlah rasa macam susah kan. Okey. Ni pun dah panas. Untuk sos putih tu, kalau nak masak sos putih tu, guna api perlahan sahaja, okey? Guna api perlahan sahaja. Buah resepi mi goreng kau. Buat resepi mi goreng kau. Kita buat lasagna lah bos. Ha ni buat lasagna. Ha tu dia. Macam ni. Tu dia. Farah tak sabar nak tengok hasil. So Fiona Masya kata, ha sabar lah sah. Tengok masuk. Takkan nak tengok hasil. Tak. Okay. Kacau. Mak ni tak susah pun dapat dia. Okay. Untuk pasta kita. Farah kena bakar pula kau. Ya. Kita kena bakar dia. Okay, ni pasta. Kalau ikutkan dekat dalam ni, dekat depan ni dia dah tulis instant. Tak payah nak masak dah. Tapi resepi daripada kita punya tok guru kita, dia suruh kita panaskan dengan rendang yang panas sikit lah. Okay, rendang yang panas sikit. Sebab Farah makan adik je paling sedap. Beli mahal-mahal pun tak puas hati. No adik kok. So, kita ikut resepi dia. Adik angkat masuk dah. Adik angkat masuk dah. Kan Mina kan? Kan Mina. Okay. Kita rendam sikit dengan yang panas. Rendang siap je. Sebab kita masak pun dah nak siap dah ni. Cuma nak tambah rempah ratus je dalam ni. Okay. Dekat dalam kita punya sos merah ni, kita kena tambah macam siap komen. Teringin lah. Sofiana teringin dah. Wah, bestnya. Mesti sedap ni. Confirm sedap. Tu dia. Teringin. Sabarlah Sofiana. Tunggulah habis PKP. Baru bawa pergi kedai nanti. Okay. Kita masukkan gula sikit. Satu sudu ke dua sudu. Ikutlah sekarang rasa masing-masing. Kau tak suka kalau mana-mana. Okay. Kita bubur gula. Gula sikit. Lepas tu bubur garam sikit. Garam secubit rasa. Ataupun macam kemarin secubit Cik Mun. Dia garam secubit Cik Mun. Kalau tak Cik Mun cubit macam tu, kena duduk sebelah dia. Okay. Garam. Lepas tu dengan serbuk lada hitam. Biru buat saya keliru. Amboi, keliru pun Sofia. Okey, gula lada hitam sikit. Sat nak kita kacau sikit. Tu dah ada bau dah. Okey, bau pun dah rasa dah ni. Sedapnya. Okey, tapi tak siap lagi. Ada lagi benda yang nak kena ubah. Tak tahu ada orang. Adik Kak Ika ke tu? Adik Kak Ika? Tak faham siapa ni. Siapa yang adik Kak Ika? Oh, Sofiana Masya. Mas Mutalik, salam Farah. Waalaikumsalam. Nanti PM resepi nah. Baru masuk ni dah terlepas. Alamak, dah terlepas. Kak Mas boleh share live Farah dulu. Share dulu kat wall. Sekejap senang nak cari balik. Secubit Cik Mun. Betul, secubit Cik Mun. Siapa nak tahu secubit Cik Mun tu, dia kena main kedai dulu. Baru duduk sebelah. Farah, pasta tu rendang yang panas. Buah minyak dua sudu. Tak mau bagi melekat. Oh, kena buah minyak. Okey, kita tambah minyak sikit nah. Tok Guru. Kita buang minyak sikit, dua sudu lah, agak-agak je lah. Patutlah sebelum ni nak ambil dia macam lokat. Oh, okey. Pasta tu tambah minyak sikit. Marvelous. Ha, Mina Rahman kata Elika Mountain. Apa-apa ni? Apa tu Cik Mun? Okey. Cik Mun. Nasib baiklah Datuk Guru masuklah kita. Okey, yang lagi bestnya dalam kita punya masakan, kena tambah oregano nah. Tambah oregano ni tulisan tak nampak dah. Hampa pilih cari, dia tulis nama oregano. Okey, oregano ni ha, untuk bagi dia bau lagi sedap lah. Ha, dia kalau makanan pasta-pasta ni kena buang rempah-rempah dia baru sedap. Awak lupa buang nestum? Apa ni bos? Kita punya masakan tak ada nestum nah. Hati dah semua. Okey, kita buang sikit rempah oregano ni. Ha, hak ni yang bagi bau sedap ni. Dia hampa duk tengok Farah tu bau tak? Ada bau tak? Ui, sedap ni. Okay, buah hampa oregano. Kacau lagi. Okay.
Tengok sikit, nak baca sikit komen. Oregano, sakit pipi orientasi yang boleh sampai mana. Orientasi nak beli kat mana tu? Oregano, oregano. Tok guru sentiasa membantu. Ha kan, pening tu. Apa yang pening tu, orang kata kat Sofiana tu. Sofiana saja. Dia bawa masak ni pening lah, dia makan dia laju. Kita tengok nanti turn dia nanti dia nak buat masak-masak ke tak. Ha, kita tengok turn Sofiana nanti. Okay. Yang paling last sekali untuk kita punya sos ni, kita masukkan cheese. Okay, cheese cheddar. Ha, kalau guna yang jenis cheese dill ni. Okay, guna yang cheese dill. Sos ni kalau hampa rasa macam terlebih ayam kan. Apa pun cheese ni banyak sikit. Haha, ingat tak kemarin orientasi jadi orientatetasi. Amboi tu piano ni. Itu cerita kemarin. Okay. Masuk cheese ni sekeping tu kan. Kalau rasa sos hampa tu cair, boleh masuk banyak sikit. Okay, sat kita buat ni dulu. Resepi dia suruh masuk 2 cheese. So kita masukkan 2 keping cheese lah. Jadi satu. Sedap ni. Dia bau bersedap dah. Sofia buat skin rutin pun okey. Nas-nas roh kata Sofia dia kena buat ni make up. Dia kena make up. Okay, haa. Okay, kacau. Tak no. Kalau kata kuah hampa terlebih, hampa bubuh lah. Cheese tu banyak sikit, nanti dia akan pekatkan balik. Ha. Nampak tak ni? Nampak tak cheese kita? Okay, tak boleh angkat tinggi sangat. Live pun tinggi sangat. Kamera tinggi sangat. Okay, ha, ni nampak ni ada warna-warni. Okay, tak jauh lah pula nak tunjuk pun. Tak apa, sekarang kita sapu pasta. I nak masak, Sofiana Masya kata. Okay, kita bagi 2 sesi untuk Sofia. Okay, masak satu, make up satu. Tu dia, sedapnya Farah Mina Rahman kata, Nas Nasro semua paket cheese time PKP ni habis. Oh, tu dia, habis PKP. Habis cheese kita waktu PKP ni. Oh, tu dia. Okay. Kacau-kacau lagi. Nasro kalau nak buat ni guna ayam pun boleh tau. Ganti je dengan ayam pisang. Ada je jual dekat supermarket tu. Okay. Sekarang kita nak asal sikit. Ni pisang. Okay. Ada kacau je boleh jadi. Apa lagi ada di komen? Ha, Sofiana Masya kek batik ke? Ha, Sofiana kalau dia buat kek batik memang sedap. Ha, semua masak ala ke barat. Ha, ala-ala ke barat. Yo. Sebab kalau makan kat luar tak apa best. Kena masak sendiri. Okay. Kita pun dah rendam ni dah. Start dah. Close. Mendara tu Fah nak tuang sat sos putih ni. Kalau hampa masak kat rumah tu, lepas guna barang-barang tu basuh terik tau. Tidak lagi hampa punya mak marah. Mak marah kalau tinggal lah sinci. Tapi kita dah buat live tu, kita ni lah. Ni dia sos putih kita. Nampak tak? Ni sos putih. Okay, sos putih ni senang je buat dah. Cuma Farah tak sempat ni orang ni. So, siapa nak tahu resepi, sakit beli PM Farah. Haa, tu dia. Okay, kita cedok sikit lah nak rasa tengok. Ni rasa tak cukup apa ke. Farah ni jenis buat apa, ikut rasa. Tak kerti sangat nak ikut resepi, berapa cancur, berapa sudu apa. Haa, macam mak I lah, dia ingat kalau tak basuh terus. Haa, kan, mak-mak macam tu dia marah kalau dapur ni sedia apa. Mungkin sebab kita tak jadi mak-mak ikut. Kan? Okay. Sedap eh, hujan-hujan ni perkenal lasagna. Haa, sedap makan panas-panas. Okay, rasa pun rasa pun. Lagi-lagi komen. Haa, nak baca sikit apa lagi. Okay. Sepanjang untuk yang mana yang baru first time join live kita hari ni, yang baru mengenali kedai Mas Hajah Hadijah hari ni, ataupun baru lagi kenal kan. Okay, kita nak beritahu yang sepanjang PKP ni kita menjalankan secara online sahaja. Okay, kita menjalankan secara online sahaja. Farah, resepi mahal ni. Oh, tu dia resepi mahal lah. Kalau nak beli pun mahal. Boleh buat sendiri, puas hati, boleh makan banyak. Okay.
Asal buat tau. Sat kalau rasa sat ni. Elok ni. Kalau rasa macam sedap lah. Kalau tambah ni kot, tambah sikit je lada. Makanan western ni dia kena lada banyak sikit. Okay. Haa, okay lah. Kita punya pembantu kata okay. Kita tambah garam dengan tambah oregano sikit lagi. Sebab nak bagi bau dia lagi. Nah, nak bagi rasa dia sikit lagi. Okay, tambah oregano sikit lagi. Alright. Dah nak siap dah ni. Kita dah nak ke fasa terakhir. Tapi kalau nak buat lasagna ni, dia kena bersabar sikit lah. Sebab nak buat dia lambat. Lambat bukan sebab apa. Sebab lagi hampa nak kena bakar lagi. Tapi nak makan tu tak sampai 30 minit habis dah. Mak Umi Rosli tak menjahit kau tu. Kerja sebelik tabir ni. Hari ni sehari je dia main support sat. Haa, Kak Syira kata. Fahana Rosli, support assistant tu. Haa, support assistant tu. Assistant tu yang nama belakang dia ada Rosli kau lah. Umi Rosli, Fariza Hazira Rosli. Okay. Okay, yang ni kita dah siap dah sos merah kita. Satnya. Okey, kita punya cantiknya tudung Farah. Amboi pandai Fahana Rosli ni. Rosli ni nak jadi beradik lah tu. Okey, jom. Kita dah siap dah. Kita punya sos merah. Okey. Sat kepala sedok nak. Gelok aku lah. Kita cuba. Tak apa ni. Okey, ada lagi kah yang tengah menonton live Farah ni? Mana? Ada lagi kah yang menonton? Cuba komen sikit. Cuba komen sikit. So, Fena Masya kata Farah masak tak tumpah pun no. Haa, tumpah dengan kasih sayang sahaja. Tu dia. Esok masaklah nasi ayam pula. Pandai Fana Rosli ni duk request tu. Okey. Okey, kita perlukan ni, dia punya bekas dia. Ikutlah kalau nak guna bekas mana bulat ke apa kan. Rosli Ismail sedapnya. Okey. Kita tunduk ke bawah sikit. Nampak tak? Nampak ke? Komen banyak-banyak sikit. Banyak tengok siapa nak tonton lagi Farah. Lagi nampak lemak dah. Dah kepan guys. Piring tak tahu piring. Mak piring dah dekat. Oh, tak boleh. Ni pasta yang Farah rendam tadi tau. Okay, ni pasta Farah rendam tadi. Okay, untuk step ni kita perlu nak melapis-lapis dia je. Garam tak perlu dah. Berwangi sampai tak umum. Okay. First sekali kita perlukan pakai camcor. Apa dia yang pasal nak baca sikit? No Azila, hai Farah, hai Sofiana Masya, bekas pun mahal. Oh, bekas pun yang mahal kat tu. Rosli Ismail, eh, bau wangi sampai ke rumah ni. Oh, weh. Jiran kan? Farah masak setiap hari kau rajinnya. Alah, hari-hari kita masak tau. Rajinnya anak siapa ni? Anak menakan siapa? Tu. Okay, hari ni Kak Hani terjebak masak tom yum Kak Ju. Oh, tu dia tengok Kak Ju masak tom yum kan. Pasta tu rendam lama kau Farah? Mas Mutalik, rendam siap je. Masa Farah dah nak siap tadi baru Farah rendam. Rendam air panas. Farah nanti tulis resepi nak buat. Ha, insyaAllah, insyaAllah. Okay, first kali kita masukkan kita punya sos merah ni. Bubuh kat bawah ni. Apa suka ke tak Farah share resepi lasagna ni? Cuba komen. Cuba komen suka kalau betul yang suka. Kalau apa tak suka nanti Pak tak mau buat dah. Hah? Apa tu? Okey, kita bubuh sos merah ni. Alas bawah dia. Okey. Kalau bawah sekali kita alas dengan sos merah. Okey, nampak ah? Penuh ah sos merah.
Suka Farizah Zori, Harizirah kata suka lah. Berapa kali makan dah dia tu pun. Farah ganti bos boleh? Tak mau bos. Bos kena buat juga. Farah bau sampai kangak dah ni. Kak Ilah kata haru. Ha tu dia. Suka, suka gila. Terima kasih hampa support live Farah. Suka. Kak Batun kata sedapnya Siti Aisyah. Okay. Sikit lagi kita punya resepi dah nak habis dah. Kalau hampa yang mana duk ke geng-geng kedai mas tu. Kalau suka nanti Farah buat lah noh. Okay, Nur Azila favourite Kak Ilah ni. Oh, favourite. Boleh try buat nanti. Okay, kita masuk ke antara keping lasagna ni. Sebab kotak kita pun size lebih kurang je. Kalau rasa macam tak celui tu boleh koyak sikit. Huh? Okay, lepas tu kita alas dengan lasagna. Lepas lasagna. Sorry. Okay, ada lagi guys menonton Farah? Kita nampak mata kat situ. Jangan lari, stay tuned. Okay, kita bubuh sos putas. Okay, bukan, lupa. Sos merah dulu. Lepas bubuh pasta, kita bubuh sos merah, okay? Ha, blur pada. Sedialah asyik-asyik menyempang kan. Okay, bubuh sos merah balik. Mula-mula sos merah, pasta, sos merah. Ha, tu dia. Ataupun apa bolehlah buat ikut suka apa. Ikutlah taste masing-masing nak macam mana kan. Ha, ni pun dia macam cheese cook punya kot. Kena lapis-lapis. Kan? Tapi janganlah terlupa pulak. Okay, harapkan tak lupa lah benda kat dulu. Okay, kita dah buat dah sos merah. Lepas buat sos merah, kita masukkan sos putih. Sos putih dulu, baru cheese. Okay, buat sos putih ni. Haa, sos putih ni kalau setengah orang dia ingat cheese, dia pun takut lah kalau orang kata apa. Muak kau kan. Haa, dia bukan cheese pun, dia susu je ni. Susu dengan tepung gandum. Okay, nampak tak? Haa, tu dia. Okay, apa-apa nak tanya lagi berkaitan emas, boleh terus tanya kat bawah ni lah. Boleh terus komen, saya pada baca. Okay, dah bubuh sos putih. Tabuk dengan parmesan cheese. Haa, ni dia. Ni parmesan cheese yang ni. Ni lah, parmesan cheese. Okay, kalau selalunya resepi yang sebenar mereka akan bubuh cheese yang banyak tau. Memang sampai melimpah ruah dia bubuh. Tapi family Farah jenis tak minat cheese terlalu banyak. So kita bubuh sikit-sikit lah layang-layang je. Okay, dah bubuh cheese. Kita masukkan pula pasta. Kita bubuh pasta sekali lagi. Koyok dah pun. Okay, kalau siapa buat ikut resepi Farah ni, ikut sukatan ni, boleh dapat dalam 2 kotak ni lah. 2 kotak power ni. 2 kotak bekas ni lah. Dia koyok ni. Tak apa lagi. Okay, lapik lagi. Okay, ni dah lapik dengan pasta. Ulang balik yang sama. Lapik pula yang merah lagi. Begitulah seterusnya. Sampailah hampa rasa. Hampa rasa nak makan. Sampailah dah habis. Okay, ha, bubuh sos merah. Ada lagi ke yang menonton live Farah ni? Comment lah sikit. Kalau nak tanya berkaitan mas, boleh terus tanya. Okay, tanya je. Tak Ifah jawab. Kalau ada komen yang tadi dah komen, kalau tu lupa baca, boleh komen sekali lagi. Okay, ha, tekan-tekan sikit. Okay, tak cukup sama orang ni. You all masak apa petang-petang ni? Cuba komen sikit. Masak apa? Nak tengok sikit lah komen. Oh, Azhani kata suka. Favorite ni. Ha, tu dia. Lagi komen lagi. Janganlah bagi Farah sembang seorang. Farah tak tahu sembang apa. Ha, tu dia. Ulang sahaja step ni. Sampai penuh. Ataupun sampai kita punya bahan-bahan dah habis. Siap. Ha, okay, dah nak siap dah sikit ni. Baru satu lapis kan. Okay, buat sos putih. Okay, buat sos putih. Adakah yang tengah menonton live Farah ni?
Komen lah sikit. Okay, Farah nampak ada komen, sabar nak pecah. Ni kalau nak buat ni dia perlu kesabaran sikit lah sebab nak melapis-melapis tu satu pulak kan. Nak tengok sikit. Nas-nasrah cadang nak masak cucuk macam pedak. Oh, nak masak cucuk macam pedak petang ni. Ha, sedapnya. Okay, ulang balik. Masukkan cheese. Masukkan cheese. Kalau yang suka makan cheese banyak, boleh bubur banyak-banyak lah. Boleh je letak banyak-banyak. Baru berapa lapis dah nak penuh dah ni. Mesti banyak sangat. Okay, lapis lagi dengan pasta. Makan. Tak bubur minyak pun. Nampak ke? Okay, lapik je lagi dengan pasta kita. Kalau guna bekas yang kecil tu boleh je potong-potong pasta ni. Koyok-koyok je. Okay. Kita nak sampai dekat lapisan yang terakhir dah. Korang kata kena bubur dulu. Okay. Haa, tu je. Kalau bubur dua lapis ke tiga lapis je pasta tu ni? Dua je kot. Masuk lagi sos merah. Ulang lagi. Ha, ni dia nak penuh dah. Okay. Kami suka daging banyak-banyak. Betul buat daging banyak tu. Kalau yang suka makan ayam pun boleh buat ayam. Ada lagi kami menonton live kita? Bagusnya berapa buat cheese kan? Okay. Alright. So kita dah ada dekat permukaan yang atas. Kalau siapa yang nak atas dia warna putih-putih ke boleh jugalah bubur cheese, bubur sos ni sikit. Baca komen sikit, cok kodok pisang je petang ni Farah, gu dengan kopi panas. Oh, Kak Mas sedapnya cok kodok pisang pun. Okay, kita bubur cheese cheddar. Kita berdua keping tau. Okay, cok kodok je tu. Apa? Apa? Kita buat dua keping sos cheddar, sos buat dah. Cheese cheddar, cheese buat dah. Cheese. Okay, cheddar cheese. Okay. Lepas tu tabok lagi dengan cheese ni. Tabok saja di atasnya. Dah siap. Tu. Okay, kalau suka cheese banyak-banyak, buh cheese banyak-banyak tau. Ha, ni dia. Dah siap. Okey, lepas dah siap ni, balut dia dengan aluminium foil. Ha, balut dengan aluminium foil, masukkan dalam micro oven, lah oven selama 40 minit dengan suhu 180 darjah. Lepas tu, kalau rasa yang macam suka atas dia garing-garing sikit kan, ha, boleh buka pula aluminium foil tu bakar lagi 10 minit. Ha. Ataupun boleh try 30 minit ke, nak apa? Apa? Okey. Ha, ni kita bakar selama 40 minit, 30 ke 40 lah. Alright. Okey, lepas tu ha. Tada, dah siap dah kita punya lasagna. Nampak tak? Oh, tu dia. Ha? Ni dia kita punya lasagna. Ha, tu dia makan panas-panas ni sedap. Sedap hujan-hujan minum kopi panas. Oh, tu dia ada Farah je. Ada Farah jangan risau. Ha, ada share. Terima kasih. Azhani kata kopi O. Depa minum kopi O noh. Dok teringat teh tarik Cik Hani pak dah. Ha, pasang kena pergi serbu rumah kat ni pula minum teh tarik ni. Kalau kat tu live paling lama. Amboi, lama sangat kau. Berapa jam baru live? Okey, ni dia kita punya lasagna. 50 minit. Ha, ni dia kita punya lasagna. Yang ni Farah buat semalam lah. Ha, kita buat siap-siap semalam. So kalau hampa rajin hampa buatlah lagi tepai-tepai lagi kau. Okey. Ha, tu dia. Siap dah resepi kita. Okey. Ha, sebelum kau terlupa, kalau kata hangpa nak buat ni, wah magic siap dah. Ha, 5 bintang. Ha, magic dah siap dah. Okey. Kita punya presentation ni biasa-biasa je lah sebab tak apa pandai sangat nak buat presentation sebab bukan budak kulineri kan. Tak belajar kulineri so tak pandai sikitlah nak yah-yah so biasa-biasa sini je lah. Okay, so kalau siapa yang nak buat lasagna ni, nak buat secara, orang kata apa, nak, boleh juga lah.
siapa nak buat buat banyak-banyak lepas tu nak buat frozen, ha boleh je pakai penutup ni simpan je dalam frozen. Ha simpan kat tempat beku. Lepas tu bila-bila nak makan, keluar dan panaskan ataupun masuk oven balik. Okey, ha tu dia. Siapa yang sangat-sangat suka makan lasagna boleh buat banyak-banyak sikit-sikit dan simpan stok. Kalau nak makan tu sikit-sikit je, buatlah makan kecil-kecil. Jadilah banyak. Ha tu dia. Okey, yang menonton live Farah hari ni, cuba komen. Ha, suka ke tak suka dengan live Farah hari ni? Best ke best dengan resepi Farah petang ni? Ha, cuba komen sikit. Mazni Mok Ismail simpan sikit sebab lagi nak drive through. Ha, pasal. Nak drive through. Ha, tu dia. Ha, siapa suka dengan resepi Farah petang ni? Komen sikit. Suka ke suka tu? Ha, tu dia. InsyaAllah ada rezeki kita buat lagi nanti. Simpan sikit sebab lagi. Ha, okay. Terima kasih buat kita punya Tok Guru kita yang mengajak kita hari ni. Ha, tu dia buat resepi. Dia, Tok Guru Farah tu Rosita Ismail lah. Ha, dia kalau buat makanan western memang sedap lah. Lepas tu pembantu-pembantu di belakang tabir. Ha, tu dia. Mok kita Umi Rosli dengan Fariza Hazira. Nanti balik sana Cik Lang buat lagi lah. Okay, beres. Nanti Cik Lang buat dekat Afif dengan Kak Ayu. Suka dan best. Ha, okay, Alicia Safira, terima kasih. Komen lagi, komen lagi. Jangan lupa share, okay? Jangan lupa share. Okay, lagi apa-apa yang nak tahu berkaitan emas, boleh terus PM nombor di bawah ini, okay? Boleh terus PM nombor di bawah ini. Nanti admin kita akan respon, okay? Ha, kalau nak join dropship, nak join agent, ha, nak beli secara online, nak bagi hadiah ke adik-beradik ke, nak belajar menyimpan emas ke, ha. Contohlah kalau kata hampa ni orang muda-muda lagi kan, yang macam nak simpan duit tapi ada masalah kebocoran wang. Contohlah hampa nak bagi hadiah dekat mak kau kan, tapi nak beli barang mahal tu rasa ceberat je kan. Boleh menabung dengan kita sebulan 200, tak banyak pun sebulan 200 sahaja. Cukup 6 bulan hampa dah dapat 1200. 1200 ni kalau nak beli cincin tu boleh dapat yang tebal. Ha, cincin boleh dapat yang tebal, boleh dapat loket kau ataupun rantai tangan. Tapi kalau rantai tangan tu dia halus sikit lah. Okay, ha, terima kasih semua yang menonton. Rosita Ismail kata murah rezeki Farah. Amin. Terima kasih. Murah juga rezeki orang yang berkongsi ilmu ni. Ha, kirim salam dekat Umi Rosli dan Abah Rosli Ismail. InsyaAllah. Okay, Farah rasa Farah pun dekat penghujung live. Terima kasih untuk semua yang setia dengan live Farah hari ini. InsyaAllah ada rezeki. Nanti kita akan live lagi. Kita akan bersiaran lagi. Ha, kalau siapa suka dengan live Farah ni, komen dan juga bagi love banyak-banyak dekat Farah. Ha, bagi love banyak-banyak, insyaAllah ada rezeki nanti kita share lagi. Okay? Ha, terima kasih semua yang menonton live Farah. Terima kasih yang share dan support. Okay, salam sayang daripada Farah Kedai Emas, Haja Halijah. Kilauan emas mengelip mata. Bye-bye. Assalamualaikum.